Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم ات انفسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها. انت وليها ومولاها. ربي يسر ولا تؤسر، ربي يتمن بالخير اما بعد. ان شاء الله باقي نجد تسمون تدبر سوره الاعلى. Uh, kita sampai ayat yang ke yang ke lapan, ha? Allah kita sambung ayat yang ke sembilan. Okey, uh, sebelum tu kita tengok maksud maksud ayat yang lepas dan kaitannya dengan ayat hari ini. Uh, Surah Al-Ala ni daripada ayat pertama Allah menceritakan tentang kebesarannya, kemuliaannya dan kehebatannya sehingga Allah antara bukti kehebatan Allah ialah Allah perintahkan makhluk-makhluknya supaya mensucikannya membesarkannya dan kita dah bincang dalam kelas yang lepas apa makna sabih ada dua maksudkan sabih ialah mensucikan Allah daripada segala kekurangan segala kelemahan segala keaipan sehingga ha, dia ada sehingga muka semata-mata mensucikan mensucikan Allah daripada kelemahan Allah tidak lemah Allah tak mungkin lupa Allah tak mungkin bergantung pada makhluk dan kita mensucikan Allah sampai tahap kita mentaatinya jadi kalau kita berzikir subhanallah tapi tak taat padanya itu belum memenuhi sifat mensucikan Allah mensucikan Allah sehingga kita betul-betul mentaatinya. Itu makna yang pertama kan. <tuh> <tuh> makna tasbih yang kedua ialah uh, satu tasbih ni dalam bahasa Arab dari segi bahasa makna dia pergerakan. Sentiasa bergerak. Jadi bila kata tasbih makna buatlah sesuatu sehingga kamu bergerak. Jangan buat sesuatu tapi kamu tak bergerak, tak maju ke depan. Jadi tasbih ni ialah kita mensucikan Allah, kita mentaati Allah sehinggalah ada satu perasaan yang berlaku iaitu kita semakin dekat kepada Allah. Kita semakin cinta kepada akhirat. Kemudian Allah begitu sebab apa? Allah perlu disucikan, perlu dibesarkan, perlu diagung, perlu ditaati sebab dia satu-satunya Tuhan yang khalaq yang telah menciptakan. Menciptakan apa? Semua yang ada langit bumi hujan tumbuh-tumbuhan haiwan malaikat jin semua sekali. Jadi selain daripada Allah semuanya makhluk. Jadi hebatnya Tuhan dia tak berkongsi dalam penciptaan. Kalau Allah ni berkongsi dengan Tuhan yang lain untuk mencipta apa-apa Allah tak hebat. Jadi yang mencipta satu sahaja maka sebab itulah wajib mensucikan Allah sahaja dan wajib mentaatinya sahaja. Kemudian Allah bukan setakat mencipta tapi fasawa Allah me, menyempurnakan melengkapkan apa yang diperlukan oleh ciptaannya. Kalau manusia perlukan apa Allah sediakan. Kalau haiwan perlukan apa Allah sediakan. Fasawa dan bentuk ciptaan manusia pun adalah uh, bentuk ciptaan yang terbaik. Kepala di atas, perut di tengah, tempat buah najis di belakang. Kemudian wallazi qaddara Allah yang telah menetapkan, menentukan. Menentukan apa? Bentuk cipta manusia macam ni, bentuk ciptaan haiwan macam ni, bentuk ciptaan orang Melayu macam ni. Dan begitu juga Allah menentukan ajal. Ajal umur seseorang, ajal umur binatang, ajal umur tumbuh-tumbuhan dan rezeki setiap makhluknya Allah telah tetapkan. Mana semua telah terjamin fahada ini nikmat yang paling besar ialah fahada Allah bagi akal Allah bagi fitrah Allah utus rasul Allah bagi al-Quran supaya manusia dapat membezakan mana jalan yang baik mana jalan yang buruk mana jalan ya Allah, redah, yang Allah redha yang membawa ke syurga yang mana jalan yang Allah murka dan membawa ke neraka jadi Allah bukan cipta kemudian lepas tangan macam tu tak Allah maha sayang kepada makhluknya Allah cipta lengkap Allah bagi pula petunjuk kemudian Allah bagi peringatan wallazi akhrajal mar'a ah. dia juga yang telah mengeluarkan tumbuh-tumbuhan ha, daripada tanah yang biasa yang sama semuanya kemudian daripada air hujan yang sama semuanya tiba-tiba bila keluar berbagai-bagai bentuk warna berbagai rasa berbagai ah huh? uh, berbagai apa lagi? Berbagai warna, bentuk, rasa dan sebagainya. Kemudian Allah nak bagi peringatan tentang tumbuhan dan Allah nak kita kaitkan dengan ciptaan manusia. Allah cipta tumbuhan mar'a kemudian tak berapa lama Allah jadikan tumbuhan itu ghusaan. Ghusaan makna dia kering dan ahwa ahwa makna dia hitam jadi peringatan kepada kita setiap makhluk mesti berakhir kalau pokok tak lama mula-mula tumbuh kemudian menghijau kemudian berbuah lepas tu kering lepas tu hitam mati jadi itulah proses kehidupan manusia sebenarnya tidak lama maka ambillah masa rebutlah peluang untuk kamu menghimpunkan sebanyak dan sebaik yang mungkin amalan-amalan untuk kamu membawa ke akhirat. Lepas tu Allah kata Allah bagi bekalan yang paling mahal, yang paling penting dalam hidup manusia iaitu sanuqriuka fala tansa. Allah kata kepada Nabi kami akan baca pada engkau iaitu Al-Quran dan engkau tidak akan lupa. Ah ha, yang ni yang barang paling mahal yang Allah bagi pada orang yang paling disayang. Apa dia? Yaitu Al-Quran. Allah tak bagi kemewahan kepada Nabi, Allah tak bagi harta, Allah tak bagi pangkat. Allah tak bagi kesenangan hidup tapi Allah bagi sesuatu yang menyebabkan Nabi akan senang selama-lamanya apa dah? sanukri'uka fala tansa kami akan baca pada engkau iaitu Al-Quran dan engkau tidak akan lupa illa masya Allah kecuali apa yang Allah kandaki innahu ya'lamul jahra macam mana Allah boleh jadikan orang yang hafal tu tak lupa-lupa bukan Nabi sajalah berpuluh ribu mungkin ratusan ribu orang yang hafal Quran 30 juzuk tak lupa sebab Allah ya'lamul jahra wa ma wa ma yakhfa. Sebab Allah mengetahui apa yang tersembunyi, apa yang nyata, yang tak nampak, yang nampak, yang dah berlaku, yang sedang berlaku, yang akan berlaku, semua Tuhan tahu. Maka bukan perkara yang susah untuk Allah memastikan seseorang itu hafal 30 juzuk dan tidak lupa. Kemudian hasil orang yang faham Al-Quran termasuk yang hafal Quran Allah kata wa yu, wa yusiruka yusra Allah bagi jaminan kepada nabi kami akan permudahkan urusan engkau urusan apa ni urusan apa yang Allah janji pada nabi nak dipermudahkan urusan dakwah. ha urusan dakwah. urusan dakwah kenapa Allah kata kami akan permudahkan bila Allah kata kami akan permudahkan mana kerja dakwah ni adalah Susah. Kalau kerja dakwah mudah, Allah tak perlu berjanji kami akan permudahkan. Dan Allah tak berjanji pun kami akan permudahkan urusan mencari rezeki. Tidak ada ayat. Bahkan Allah kata, Kulu, berjalanlah kamu di atas muka bumi, kemudian, famsu fil ardi, kemudian kulu. Berjalanlah di atas muka bumi, kemudian makan rezeki Allah. Jadi kalau bab rezeki Allah tak kata kami permudahkan. Tapi Allah kata berjalan ha, dapatlah rezeki. Tapi dalam berdakwah Allah kata kami akan permudahkan sebab kerja dakwah memang susah. Yang paling susah ialah untuk menghadapi kata nista daripada orang. Okey. Habis ayat 8 kan. Uh, jadi hujung ayat tu sebelum kita masuk yang ke 9 Allah cerita pasal apa? Pasal Quran Dan Allah janji pada Nabi Kami akan jadikan Quran tu Tetap kekal dalam dada engkau Engkau tak akan lupa Lepas ni Allah kata apa Ayat yang ke sembilan Fazakir Berilah peringatan Jadi apa kaitan ayat hari ini Fazakir Dengan ayat sebelum ni Apa apa kaitan kamu akan uh, kami akan baca Quran pada engkau engkau tak akan lupa tiba-tiba Allah kata berilah peringatan apa kaitannya tujuan tujuan. ha? Tujuan tujuan. Ha. kami uh, nak kamu baca Quran dan kami bagi jaminan kamu tak akan lupa untuk apa untuk kamu beri peringatan jadi cukup jelas ha? Huh? tujuan Quran diturunkan ialah supaya kamu sampaikan bukan untuk hafal Bukan untuk baca, bukan untuk simpan, bukan untuk tampal. Lepas dapat Quran, Allah kata terus, Fazakir. Itulah tujuan Quran diturunkan. Jadi kita sambung dan debur ayat yang seterusnya. Alhamdulillah, Ibn Okey. Fazakir, maka berilah In Sekiranya <tongan> Nafaat <tongan> Apa mana nafaat? Dah jadi bahasa Melayu kan? sekiranya memberi sekiranya peringatan itu memberi manfaat okay. jadi Allah gunakan fi'amar, zakir bila fi'amar menunjukkan wajib kan berilah peringatan tapi dalam ayat ini Allah tak bagi tahu bila beri peringatan sepatutnya dia sebut oh. pertama kepada siapa yang kedua ingatkan tentang apa tapi dalam ayat ini Allah tak sebut Allah kata fazakir je cuma seolah macam ada syarat bila kamu kena bagi peringatan bila peringatan itu memberi manfaat tapi Allah beritahu tak, bagi peringatan kepada siapa dan bagi peringatan tentang apa? Tak. Bila Allah tak beritahu, bagi perintah kepada siapa? Maksudnya apa? Maksudnya? Semua sekali. Jangan pilih orang tertentu. Jangan ha? pilih kelompok tertentu. Jadi ayat ni pun sebenarnya, kalau kita tengok realiti uh, dakwah yang berlaku dalam masyarakat kita, kadang-kadang tak berlaku ni apa yang tak berlaku iaitu dakwah secara umum yang berlaku kadang-kadang dakwah secara khusus contoh dakwah di masjid sahaja kan ataupun dakwah dalam kelompok dia saja kalau geng sunnah sama sunnah geng tak sunnah sama ah ha, bercanggah dengan ayat ini Allah tak kata berilah peringatan kepada kumpulan kamu tak umum Allah tak kata berilah peringatan dalam masjid umum di mana-mana bila-bila masa kepada siapa dan Allah juga tak sebut peringkat umur bukan mesti pelajar universiti saja bukan golongan tua saja tak termasuklah budak sebab itulah peringkat awal dakwah Nabi sampaikan di Mekah siapa yang beriman yang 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 peringkat awal beriman siapa ha khadijah wanita dan dewasa kan yang kedua Abu Bakar lelaki dewasa yang ketiga Sedina Ali kanak-kanak mana hari pertama tu Nabi dah umumkan dakwah kepada semua peringkat umur semua jantina jadi sangat salah bila kita hadkan dakwah kita kepada kelompok tertentu contoh kepada pelajar universiti sahaja ataupun contoh kepada kumpulan dia sahaja ataupun contoh kepada jemaah masjid saja sangat salah. Sebab itulah dakwah tak berkembang. Berlega sekitar kelompok tertentu sahaja. Bahkan Nabi bila gagal Nabi berdak bukan gagal lah belum berjaya berdakwah di Mekah, Nabi pergi ke Taif, tidak terhad di Mekah saja. Bila gagal di Taif, Nabi pergi ke Madinah. Dakwah kena mencari. Kena mencari mad'u. Oh. Bukan menunggu dijemput. Satu, yang kedua uh, Peringatan Nak bagi peringatan Dengan apa? Apa benda yang kita nak sampaikan? Taufiq. Ha? Haji. Tengok, Allah tak sebut oh? Tapi kita boleh faham Kalau kita terdebur azab Allah. Allah. Yalah, kalau tauhid ke Azab Allah ke Silibusnya apa? Rujukannya apa? Quran, mana, mana tahu? Ha? Ayat, ayat. Man, mana tahu ha? Tak, ayat sebelum ni. Ayat sebelum ni cerita pasal apa? Kami akan baca Quran pada engkau dan engkau tak akan lupa. Lepas tu Allah kata apa? Sampaikan. Sampaikan apa? Yang engkau baca itulah. Boleh? Jadi kalau nak sampaikan jangan cerita kata-kata orang. Cerita pasal Al-Quran. Jangan cerita pendapat guru dia. Bila cerita pendapat guru dia, orang tak akan faham Islam yang lengkap orang akan faham Islam yang cacat yang tempal dan akhirnya bergaduh sebab kawan ni nampak Islam macam ni kawan ni nampak Islam lain tapi kalau sampai ke al-Quran semua akan nampak faham Islam yang sama dan akan bersatu sama juga dalam ada Allah sebut berilah peringatan secara jelas ah ha? dengan al-Quran kalau nak cerita-cerita al-Quran jangan cerita bab apa Ha betul, tepat. Ha? Orang tak faham, Quran kita cerita pasal konspirasi musuh. Macam mana anda nak berdepan dengan musuh? Senjata tak ada. Senjata orang beriman apa dia? Quran. Quran. Okey, Allah sebut surah Qaf. Ayat last sekali. Fazakir ayat 45. Fazakir bil Quran man ya khafu wa'id ayat ni lagi jelas yang ni fazakir tak di, tak disebutkan tapi kita boleh faham ayat sebelumnya tapi yang ni lagi jelas Allah kata apa fazakir berilah peringatan dengan al-Quran ha Quran jangan cerita pendapat kamu Uh, kemudian kepada siapa? Ah ha, dalam ayat ini Allah sebut man yakhafu faid. Ha? sebab itulah salah satu sebablah penceramah ramai, ustaz ramai, kelas agama ramai, banyak kan. Tapi orang tak faham juga Quran. Betul tak? Dan kesannya apa? Kesannya masih berbeza amalan. Kesannya bergaduh. Kesannya tuduh menuduh. Sebab apa? yang dia ajar bukan Quran. Yang dia ajar pendapat dia, mazhab dia. Betul tak? Betul. Ha. Ada ha. kadang ceramah satu jam, satu ayat Quran pun tak keluar. Ha? Yang keluar ialah mimpi guru dia. Okey. Kemudian tengok ah Allah kata apa? Berilah peringatan sekiranya peringatan memberi. Ha. Seolah Allah bagi syarat. Bila kalau orang tanya Bila nak bagi peringatan Ayat ni menjawab apa Bila Peringatan Memberi manfaat Me Memberi manfaat kepada siapa Okey. Maknanya Kalau kita agak-agak lah Kalau aku cakap Al-Quran pada orang ni Orang ni tak akan dapat faedah Masa tu Wajib tak kita sampaikan Wajib Apa dalil apa dalil tak wajib? Ha? Ha, inilah. Ini dah dalilnya. Kenapa awak tak sampaikan? Dia ni memang kerah keng. Cakap apa pun dia tak dengar. Jadi Allah kata, sekiranya memberi manfaat, baru sampaikan. Boleh faham? Betul tak hujah dia? Betul? Ha, dalil ayat ni lah. Tapi soalnya, soalnya kalau kita haa, macam mana kita nak tahu orang ni tak akan dapat manfaat macam mana kita tak tahu kita boleh agak tak tambah-tambah kalau kali pertama kan eh, dia ni muka ni macam tak ada faedah ni dia berbelah ha, itu besar keburuk besar keburuk kan jadi kesimpulannya apa ha, ulama kata sekiranya memberi manfaat kena bagi perintah. Kamu tahu tak bagi manfaat kepada orang? Tak tahu, kena sampaikan. Sebab kamu tak tahu. Satu. Yang kedua, ada pendapat ulama mengatakan, sekiranya kita tahulah, mungkin dah 10 kali kita bagi peringatan tak berkesan kan? Kita boleh agaklah. Ha, maka ketika itu, ulama kata, ketika itu tak wajib sampaikan. Tak wajib sampaikan. Dan sebaliknya, Sebaliknya kalau kita tahu peringatan ini memberi faedah ketika itu wajib sampaikan. Kalau tak sampaikan berdosa. Okey, boleh ke? Dan ada satu lagi pendapat. Sebenarnya pendapat ni dia kata apa? Kalau kamu bagi peringatan pasti akan memberi manfaat. Pasti macam mana tu? Ha, contoh. Kalau kita sebagai muzakir kan, orang tu tak dapat faedah. Tapi paling-paling kurang, kita dapat tak faedah? Faedah apa? Ha, pahala kita menyampaikan, jadi ada manfaat tak? Ha, wajib sampaikan. Jadi manfaat ni bukan mesti kepada mana oh, tapi juga kepada kita. Ataupun, kita sampaikan kepada dia, dia tak dengar. Tapi dia tetap dapat manfaat. Dia tetap dapat manfaat walaupun dia tak ikut. Apa manfaatnya? Ah, paling kurang benda yang dia tak tahu hukum halal ke haram paling kurang dia tahu. Walaupun dia tak buat kan. Itu manfaat tu. Mungkin dia tak buat sekarang tapi tahun depan. Oh, ada seorang penceramah bagi tahu saya benda ni haram. Benda ni halal kan? Boleh makan. Yang ni haram, tak boleh. Bila ni? Tahun lepas. Jadi paling-paling kurang dia dapat manfaat dari segi maklumat. Jadi kod-kod mana pun kena kena sampaikan. Okey. Soalan seterusnya, siapa yang akan benar-benar mendapat manfaat daripada peringatan? Siapa? Allah. Allah beritahu, "Saya zakkaru akan mendapat peringatan." Siapa? Man Orang yang takut Allah. Uh, Orang yang Yakhsha Takut Subhanallah Allah sebut tak orang yang takut pada Allah Ada tak takut Allah? Yakhsha Allah ada? Tak ada? Kalau tak ada kita nak faham macam mana? Hmm? Kita kalau orang tanya Takut siapa ni ustaz? Nak jawab apa? Tak. Peringatan ini akan memberi manfaat. Akan mendapat manfaat atau peringatan siapa? Orang yang takut. Takut siapa? Tengok Allah tak begitu tapi kita boleh faham. Mestilah takut pada yang hebat. Betul? Siapa yang hebat? Allah lah. Patut tak takut pada orang? Tak, tak patut, tak masuk akal. Sebab apa? Orang adalah makhluk. Takutlah, patut tak takut pada hantu? Jadi bila Allah tak sebut Allah nak suruh kita faham. Ada satu je yang wajib kita takut. Siapa? Pastilah yang hebat, yang mencipta, yang boleh buat apa saja bila-bila masa. Jadi haram kita takut selain daripada Allah. Haram. Termasuk daja. Ah, termasuk. Termasuk. Daja makhluk. Kan? Okey, uh, Siapa ni yang takut pada Allah? Macam mana dia dapat rasa takut pada Allah? Dia dapat rasa takut pada Allah sehingga peringatan itu memberi faedah kepadanya. Macam mana dia, dia dapat rasa takut tu? Apabila dia kena Allah. Ha? Apabila dia kena Allah. Apabila dia kena Allah. Dia kena Allah. Betul. Macam mana dia nak kena Allah? Dia kena, tak ada Al-Quran, dia kena sifat-sifat Allah. Ada cara lain. Ha? Tengok kebesaran Allah. Ada dalil? Tak, ayat tu nak beritahu sesungguhnya pada ciptaan Allah ada tanda kebesaran Allah kan? Tapi nak dalil yang mengatakan orang yang dah tengok kebesaran Allah dialah yang takut pada Allah. Allah guna perkataan yang sama. Yahshah. Allah guna perkataan yang sama. Sesungguhnya, orang yang takut pada Allah, ialah orang yang betul-betul berilmu. Innama yakhshallaha uh, ayat, ayat apa tu? Surah? Bukan Innama Surah Fatir Ayat 28 Cuba buka Innama yakhshallaha إنما يخشى الله من عباده العلماء. سبلهم تو ومن ال... ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه wa minan nasi wa dawabi wal an'am mukhtalifun alwanuhu kazalik kemudian cuba tengok ah ha? ayat ni bersambung ni ha, uh, cuba terjemah wa minan nas ada dari kalangan manusia wad dawab dan binatang-binatang yang melata yang bergerak wal an'am binatang ternakan mukhtalifun alwa nuhu berbeza alwan warnanya warna apa berbeza ni ha Ah? manusia ada banyak tak manusia yang berbeza warna ada hitam ada gelap ada putih ada merah kan kemudian binatang banyak tak berbeza warnanya Binata ternak Ada kambing warna hitam Ada kambing warna Banyak Semua tu berbeza warnanya Allah kata kemudian Allah kata apa? Innama yakhshallaha Sesungguhnya Hanyalah yang yakhsha Yang takut pada Allah Dari kalangan hambanya Ialah Ulama Apa makna ulama? Orang yang berilmu Ilmu tentang apa? Ha? Cuba tengok Ini satu ayat ni Allah kata ada binatang, ada orang, ada binatang ternak berbeza warnanya. Tiba-tiba Allah kata yang takut pada Allah ialah ulama. Apa kaitan ulama dengan ni? Potongan ayat sebelum. Apa kaitan? Ha? Fikir apa? Tentang apa? Ha. Jadi ilmu yang menjadikan orang tu takut pada Allah bila dia memikirkan tentang kebesaran Allah. Apa dia contoh? Iaitu binatang ni macam mana? Allah boleh keluar daripada tak ada apa-apa tapi berbagai warna. Berbagai bentuk. Orang pula Jepun matanya lain. Orang Mak Saleh kulit putih. Orang India hitam. Afrika lagi gelap. Orang Melayu pula. <tuk <bilik>. <tuk> tapi semua tu keluar daripada air mani yang sama kan? Warna sama. Hebatnya Tuhan boleh bila keluar berbeza warna. Itu ilmu maklumat tentang apa? Tentang Allah. Ilmu itulah menjadikan dia takut pada Allah. Boleh? Boleh tak? Boleh. Ha. Jadi siapa ulama yang sebenarnya? Ustaz. <coughs> yang yang dapat PhD ke Azhar? Bukan. Yang mengaji-pengaji Islam? Bukan. Yang, yang mengaji kat Uniza? Bukan. Ha? Bukan. Siapa ulama sebenar? Ha? Ha, yang takut kepada Allah. Cuma asah nak takut kepada Allah dia berfikir. Ada juga orang berfikir cantiknya tapi tak takut, bukan ulama. Dia tak pernah pergi azhar, dia tak pernah belajar sekolah agama. Tapi bila fikir Eh hebatnya binatang ni Yang ni bentuk macam ni Tanduk rusa lain Tanduk kambing Lain Hebatnya Dia pun bila dengar perintah Allah Dia takut Dia ulama Siapa ni? Orang kampung Tak pernah masuk universiti. Ada pula yang jadi Yang belajar PhD Sampai Al-Azhar Tapi bila dengar azan Tak rasa takut apa-apa Dia bukan ulama Okay Jadi kita semua boleh jadi ulama tak? Ha, tapi kena belajar kat mana? Universiti Gulam. Okey. Allah sebut satu contoh, ada orang, orang biasa je, buta pula. Tapi dia takut pada Allah. Bila dia takut pada Allah, Allah kata apa? Ni akan mendapat peringatan orang takut pada Allah. Maknanya, kalau dia takut pada Allah, dengar peringatan terkesan. Allah bagi contoh dalam Quran. Dia orang buta pula. Siapa ni? Ha? Abdullah bin Umi dalam surah apa tu? Surah surah apa tu? Abasa. Okey. Boleh tak keluar ayat yang ada perkataan yakhsha? Hafaz tak surah Abasa? Mesti tak hafaz ni buat kita hafaz surah panjang-panjang. Apa dia? Abasa wa tawalla anja'ahu Al-a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka kemudian Ah wa amma man ja'aka yas'a kemudian Wahwa huwa yakhsha masa ni, masa Abdullah bin Umar Maktul datang kepada Nabi, Nabi sedang zakir tak? Nabi SAW zakirkan Kepada siapa? Pembesar. Pembesar. pembesar Quraish Tapi pembesar Quraish Ya zakir tak? Ambil tak manfaat. Tak. tak Sebab apa? Sebab apa? Sebab dia tidak Takut Dia tak takut pada Allah Walaupun dia Dan Sebenarnya Pembesar Quraish tu Tak takut pada Allah Dan peringatan tak memberi kesan Sebab apa? Apa sebab? Sebab jawatan Sebab dia pembesar Menjadikan dia Sombong yang ini pula siapa ni? Orang biasa, orang buta, ada jawatan. Tak ada. Ha. Dia datang daripada jauh, jumpa Nabi, ja'a ah, yas'a yes, ah, bersungguh-sungguh. Untuk apa ni? Untuk dapat peringatan. Kenapa dia datang daripada jauh? Untuk dapat tazkirah. Kenapa? Sebab dia? Ha, tengok. Kalau orang takut kepada Allah, dia akan pergi cari peringatan. Bukan duduk kat rumah. Boleh? Jadi jangan jemput ustaz pergi tempat anda. Carilah peringatan Ah ha, ni. Lepas dapat peringatan boleh makan ikan bakar. Alhamdulillah. Dan tengok ah, ha? orang yang takut pada Allah, tengok cara dia datang tu. Allah guna kata apa? Apa makna ya Ha? Apa? Ha, bersegera. Allah guna yasa'ah ni Allah nak beritahu Kalau orang tu takut pada Allah Dia sangat bersegera untuk dapat peringatan Sebab dia tahu Peringatan sangat-sangat penting Bakal lebih penting daripada rezeki dan segalanya Tapi kalau duduk kat rumah je uh, Ada pergi kelas ke? Tak, kenapa? Cuti Tak cari kau kat mana? Tak, tunggu ustaz Buka kelas balik lah ha. Ada tak sifat yasa'ah? Kenapa tak ada? Sebab dia tidak takut pada Syah. Jadi Allah kata peringatan itu akan diambil faedah oleh yakhsha. Jadi siapa yang dengar juga peringatan tapi tak terkesan, dia tidak takut pada Allah. Tak takut. Wa yatajannabuha dan akan akan apa? Yatajannabuha akan dijauhkan. <coughs> akan dijauhkan darinya. Al-Asqa. Apa makna Al-Asqa? Hmm? Allah sebut dalam ayat apa ni? Fa'ammal lazina Fa'ammal lazina syakawuh syaqaw. Fa ammal ladzina syaqaw fa fil nar. Adapun orang yang syaqaw, syaqaw ni makna celaka. Maka Allah kata fa fil nar, dia akan masuk neraka. Jadi asqa ni daripada perkataan syaqa. Jadi kalau syaqaw celaka, kalau asqa dia bentuk dia afdal, ahsan, akbar. Menunjukkan apa? Ha? ha? Akan dijauhkan daripada peringatan orang yang paling celaka. Oh, kalau kita tak ada menakutkan. Allah kata apa? Yang tak suka dengan peringatan. Yang tak suka dengan peringatan ni, orang yang paling celaka bila dia sebut peringatan dua jenis manusia saja orang nak bagi tahu pertama dia yazakar siapa ni orang yang takut Allah satu yang kedua jenis kedua bila dengan peringatan ialah dia tak suka dia menjauhkan diri maka Allah sifatkan dia orang yang paling celaka ha betul ramai orang solat ikut cari Islam Puasa ikut cari Islam. Haji ikut sunnah Nabi. Tapi cara berfikir tak ikut Al-Quran. Apa dia? Iaitu cara berfikirnya bila ditanya siapa yang celaka. Biasa orang ramai jawab apa? Ha? Biasanya orang, orang ramai jawab apa? Kalau ditanya siapa yang orang yang celaka? Ha? Orang kafir lagi? Mungkin orang miskin kan? Orang yang gagal dalam hidup? Tak. Allah nak bagi tahu berfikir ikut al-Quran. Orang yang paling celaka orang yang jauh daripada Quran. Orang yang tak suka dengan peringatan walaupun dia Islam. <coughs> Ramai tak orang Islam solat, puasa, haji tapi bila nak dengar peringatan ni rasa panas, rasa berat. Ramai tak? Dia masuk mana? Yakhsha <coughs> ke Ashqa? Ashqa. Berat tak? Berat. Berat. Huh? Ha? Kita ingat kita dok pulun supaya kita anak kita berjaya dalam pelajaran kan sebab bagi kita yang celaka yang gagal dalam pelajaran yang celaka ialah yang tak ada kerja rupa-rupa yang ramai dapat kerja dia adalah paling celaka sebab apa <coughs> sebab apa bila dapat kerja <coughs> bila dapat kerja dapat duit dan dia nak lagi kan akhirnya tak ada masa nak dengar peringatan Selaka tak? Oh, tak. Lepas tu yang banyak dapat peringatan di zaman Nabi siapa? Yang berjawatan besar, pembesar ataupun orang biasa? Golongan merhain, orang buta. Orang buta. Kebanyakan orang miskin. Lili fuqara, ahli sufah kan? Kenapa? Sebab mereka tak ada kepentingan. Yang menjadikan manusia sombong nak duduk dengan tadabut ialah pangkat, kedudukan. Aku dah senang, aku dah kaya. Apa nak terdebur? Kamu dah terdebur lima tahun, tak naik pangkat pun. Kan? Oh, bahaya pemikiran tu. Kita bukan nak naik pangkat kat dunia, kita nak pangkat di syurga. Inilah keadaannya. Dan saya nak ulang, ah. saya nak ikat diri saya. Uh, siapa saja yang mendengar. Dan siapa yang mendengar, tolong sampaikan pada anak-anak pada suami, pada isteri, pada saudara mara. Tolong sampaikan. Siapa yang tak suka dengan terdebur, dia ada potensi untuk menjadi orang paling celaka. Asyik nak baca je Quran. Tapi bila terdebur tak. Kan? Ataupun dia dengar terdebur tapi tak masuk dalam hati. Dia ada potensi untuk jadi orang paling celaka di sisi Allah. Dalam kepala dia nak pahala je bila baca Quran. Dalam kepala dia nak khatam je. Tapi tak nak ambil tazkirah Dia ada potensi untuk jadi orang paling celaka. Jadi dengarlah wahai pelajar-pelajar Wahai suami, wahai isteri Sampaikan kepada anak-anak Jangan ingat anak kita berjaya kan ha? Kerja besar, kereta besar Tapi Quran tak baca ataupun baca tak faham Jangan ingat anak kita orang yang berjaya Sebab Allah nak beritahu manusia dua jenis sahaja Satu, Yazakar ambil peringatan Yang kedua Jauh daripada peringatan maka Allah sebut dia paling celaka. Semoga Allah bagi hidayah pada kita dan Allah masukkan kita kumpulan orang yang suka mendengar peringatan. Jadi tanda bahagia pada tanda orang tu beruntung ialah ah ha, setakat mana masa dia habiskan untuk dengar peringatan daripada Allah. Dan tanda orang tu celaka ialah setakat mana dia habiskan masa untuk nafsu dan dunia. Kemudian Allah bagi amaran lagi eh? Orang yang paling celaka ni Bukan celaka kat dunia saja, Tapi di akhirat apa dia dapat? Al-Lazi Yang Yasra Akan Masuk Nar Api Jadi kalau celaka kat dunia Mungkin masuk penjara kan? Mungkin celaka kat dunia Miskin je tak cukup makan Tapi kalau celaka di akhirat Dia masuk apa? api neraka dan api neraka pula Allah sebut sifat dia kubra. Kubra maknanya apa? Besar. Bukan besar. Kalau besar kabir, kita ada perkataan kabir. Kita ada perkataan akbar. Kita ada perkataan kubra. Yang mana besar? Kabir. Akbar? paling besar kubra besar besar? <coughs> tak akbar ha akbar dengan kubra makna sama dua-dua makna dia paling besar cuma yang membezakan apa okay. kalau Allahu akbar kalau perkataan sebelum dia muzakkar kalau muzakkar akbar tapi kalau perkataan dia muannas perempuanlah maka paling besar kubrah Ha ya. Yeah. Anar An ni muannas. Cuma tidak ada tanda muannas dia panggil muannas majazi. Anar muannas. Kalau saya kata macam ni ya. Ah eh? uh... apa? Kalam. Kalam paling besar. Cuba buat ya. Kalam pena. Ah. Pen paling besar. Ha? Eh? tak, uh, good. pilih ni, antara tiga saya nak beritahu, kalam yang paling besar akbar ke kubra? Uh, kubra, kubra. Ha? kubra dia dua je kalau salah satu salah, satu lagi mesti betul uh. <laughs> ha, yang ni besar kan yang paling besar dua ni je kubra salah, uh -huh. jadi yang betul akbar kalau saya kata sayyaratun, kereta. Uh, okay. Paling besar apa dia? Akbar ke kubra? Kubra. Ha, kenapa? Muannas. Jadi makna akbar dengan kubra sama tak? Sama. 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 Okey, Allah kata ha. Jadi Allah kata ni yang paling celaka ni. Siapa? Yang tak suka dengar peringatan. Dia akhirat dia akan masuk api satu, yang kedua, apa yang paling uh, apa yang Allah nak bagi tahu bila Allah sebut api yang paling besar? Apa message? Asap yang paling besar. bila sebut paling besar, makna Allah nak bagi tahu tidak ada lagi yang lebih besar daripada ni. Satu, yang kedua, Allah nak bagi tahu yang paling besar tu api akhirat. Makna api kat dunia ni adalah yang paling kecil. Sebab tu ada satu hadis Nabi kata narul akhirah juz'un min 70 min nari ad-dunya. Api neraka adalah api neraka di akhirat satu juzuk daripada 70 juzuk api dunia. Boleh faham? Maknanya kalau api kat dunia, kumpul api semua kat dunia, kita masuk dalam api kan? Apa jadi? mati kan tapi api di akhirat berapa kali ganda 70. bukan 70 69 kali ganda dan bila masuk mati ke tak tak mati kenapa api ke akhirat lagi besar lagi panas tapi masuk tak mati api kat dunia taklah sepanas api akhirat bila masuk mati kenapa sepatut yang mana lebih cepat mati kat akhirat kat akhirat kan Kenapa yang paling panas tak mati, yang kurang panas masuk kejap mati? Sebab mati ha? Sebab api akhirat tujuannya untuk menyeksa. Kalau tujuannya nak menyeksa, mati habislah. Dan api kat dunia bukan untuk menyeksa. Betul? Bahkan kadang-kadang api kat dunia kadang-kadang penyebab orang tu masuk syurga contoh mati terbakar. mati terbakar masuk syurga dan ada tak kisah orang beriman dibakar hidup-hidup dan dia adalah ahli syurga Ada? ada. siapa Nabi Ibrahim Dab. mana ada mati Ibrahim. Nabi Ibrahim dibakar tapi tak mati Dab. ha ashabul ukhdud kan bila mereka beriman dia raja gali parit yang besar nyalakan api yang besar kemudian dicampak hidup-hidup tapi mereka ahli syurga. Jadi api kat dunia bukan untuk menyeksa. Tapi api akhirat untuk menyeksa. Nah, Allah kata pada dalam surah An-Nisa. Kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha. Setiap kali kulit mereka masak dibakar dalam api, Allah akan tukar kulit-kulit yang lain. Supaya kul azab supaya mereka betul-betul rasa azab sebab api neraka untuk dia mengazab manusia. Bila dia terbakar, hangat, Allah tukar kulit baru. Bukan Allah padamkan api. Okey. Kemudian Allah kata apa? Summa. Kemudian Kemudian la ha, yamutu. Ini Allah beritahu, tidak dia mati. Mati? mati. Ha? Jadi kalau terbakar kat dunia Mati Terbakar di akhirat mati. mati. Tak mati Terbakar kat dunia mati 5 minit boleh mati kan Terbakar akhirat Tak mati, tak mati. Jadi mana nak kita nak Terbakar kat dunia ke terbakar di akhirat dua -dua, tak ada Kalau kita tak ada pilihan Itu je pilihan kita dia, Ya, ha. bersedia. Okey, la yamut fiha dalamnya wala yahya dan <coughs> tidak dia hidup. Tengok Allah, Allah guna bahasa tak mati tak hidup. Biasanya logiknya kalau tak mati hidup. hidup. Kalau tak hidup mati. Tapi ada satu lagi istilah, mati pun tak, hidup pun tak. Macam mana nak faham tu? Ha. Macam mana? Apa maksud tu? Apa yang Allah nak bagi tahu? Ahli neraka ni dia bakar kemudian tak mati dan tak hidup. Ahli, ahli neraka ni mati ke tak? Tak mati? Okey, kita boleh faham kan? Tapi bila Allah kata tak hidup, ah sudah, peninglah. Macam mana? Macam mana? Ha? tapi dia hidup kan ha, hidup. tapi Allah kata tak hidup Allah kata tak hidup Ah ha, sebenarnya Allah nak bagi definisi hidup apa makna apa makna hidup sebenarnya Hidup ialah boleh berhad kalau sakit boleh rawat kan kalau lapar boleh itulah makna kehidupan tapi kalau sentiasa sakit je adakah itu hidup tak sebab itulah kadang-kadang orang ada penyakit kronik kat hospital kan. Nyawa pun pakai oksigen kan. Wayar penuh kat badan. Dia kata apa? Lebih baik matilah. Kenapa lebih baik mati? Sebab hidup tak macam orang hidup. Betul kan? Betul? Ada pengalaman? Tak ada. Oh, tak ada. Hidup ada lah pengalaman. Betul? Betul. Kadang-kadang dia minta doktor matikan saya. Sebab hidup macam orang tak hidup. Sikit je. Ah ha, begitulah perasaan al-alih neraka. Cuba buka surah Fatir ayat 36. Surah Fatir ayat 36. 36. Surah Fatir ayat 36. 36. Walazina kafaru Lahu nah. Naru Jahannam, Jahannam. لا يقضى، فيموتوا، ولا، ولا يخفف عنهم من عذاب بها، كذلك نجزي، نجزي كلا. Kulah kafur Okey, cuba terjemah Dan orang-orang kafir. kafir bagi mereka, mereka. Lahum bagi mereka Milik mereka naru jahannam Neraka jahannam Dah panaskan, kemudian Allah bagi tu lagi Azab, apa dia? Mereka La yuqadu alihim Ah, mereka, ha, mereka tidak dihukum mati. Sebab orang bila terbakar, dia nak apa? Tapi Allah kata tak ada hukuman mati. Faya sehingga mereka boleh mati. Tak ada. Mereka sangat-sangat nak mati. Allah kata, Tidak ada hukum memati sehingga kamu boleh mati. Satu. Yang kedua, dalam tak mati, wala yukhafafu. Tidak. Ha. Kalau tak mati, azab direngankan, okey juga kan? Tapi Allah beritahu, la yukhafaf. Tidak direngankan. Daripada mereka, daripada azabnya. Okey. Jadi berapa ni? Satu, api neraka. yang kedua, tak mati yang ketiga direngankan. tidak diringankan ada satu lagi hmm. tak diringankan tapi azab tu semakin bertambah ke maintain Buk -buk. kalau panas dia berapa 3679 ah ha. panasnya 69 kali ganda kan 69 kali ganda dengan api dunia okey katalah kepanasan api neraka berapa Tujuh puluh Tujuh puluh Darjah Celsius Okey uh, Kalau tujuh puluh okey kan Tiga Tiga ribu kan <coughs> Jadi satu tak mati Yang kedua tak direngankan, Dia tak mungkin jadi Dua ribu Sembilan ratus lapan puluh Okey satu lagi ada ke maintain 3000 darjah Celsius tak. ataupun tambah tambah ada dalil tu eh tak ini tak ada ini bukan dalil tambah <tuk> ha ya Allah Cuba buka surah <tuk> An-Naba ayat 50 50 ke 55 50 Cuba baca ayat tu. Nampak. Ha. 40. 40. 40. Ya ke? bukan tambah ayat ni ha tersilap. Nombor, 3, Ha. Okey silap. Allah kata fazuku falan nazidakum illa azaba cuba cuba terdebur Allah kata apa fazuku maka rasalah kepanasan api ni kemudian falan nazidakum kami tidak sekali-kali akan tambah pada kamu kecuali kecuali apa? Azab. Mana azab bertambah tak? Tak. Entah faham tak ya. <laughs> tambah ha? lagi Azab. Tambah ke tak? Tambah, tambah. Tambah lah. Oh. Dengar. Aku ikut kelas terdebel kalau baca terjemahan tak tahulah. Itu di sini sadar. Secara ha? ini tidak akan menambah kepada kamu Kecuali Azab. Azab. Maknanya ada tak tambah makanan? Tak ada. ada. Ada tak tambah apa ni? Minuman? Tak ada. Yang tambah ialah semuanya hasab. Boleh. Jadi daripada 3000 jadi berapa? 4500. Ha, ni orang suka bermain dengan angka ni oh, menakutkan tak? Satu ha, siapa ni boleh duduk dalam api ya? Satu hari pun tak tahan kan? Kemudian 69 kali ganda pula. Kemudian tak mati pula. Kemudian ditambah. Tambah dari hari ke hari. Semakin panas. Kenapa manusia tak dengar tak ada buat Al-Quran? Sebab tu Allah kata yang tak dengar ni orang yang paling celaka. Eh kalau dia tak dengar dia ada rasa takut tak pada neraka. Tak ada. Dia akan semakin lalai. Betul tak? Maka dia akan dapat kecelakaan ni. Dengarlah terdebur. Wahai manusia dengarlah terdebur dengarlah Allah nak bagi tahu ni kepanasan api neraka Okey <coughs> kita habis oh ayat ni hari ni tak ada nombor ayat ah Ayat berapa <coughs> ni 14. 14. Ha, tengok lipas lah lepas tu lipas. Lidaknya Orang jenis setengah jenis orang Dengan lipas pun dia tak tahan kan Takut. Ini dengan apa ni Quran. Api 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 lagi tak tahan Ayat 13, ayat 13 kan Okey uh, Masa dia cukup jadi ayat seterusnya Kodak Afla Ini uh, Fasa lain Dalam surah Al-A'la ni ada 4 fasa Fasa pertama dan kedua kita dah belajar hari ni daripada ayat 9 sampai 14 ah kan? 13 13 ah ha, ini fasa yang ketiga kemudian bermula daripada qada aflah man fasa yang keempat kita sambung minggu depan Okay. wa antum fajazakumullahu khairan Saya dah jelaskan Soalan pasal tujuh, Umat Nabi Muhammad Berpecah pada 73 kan Maknanya Umat Nabi Muhammad termasuk semualah Yang kafir pun termasuk Umat Nabi Muhammad Jadi umat Nabi Muhammad terbagi pada dua Satu umatun dakwah Yang kedua umatun ijabah Umatun dakwah Ialah umat yang Dakwah sampai pada mereka Walaupun mereka tak beriman yang kedua ummatun istijabah iaitu umat yang dakwah sampai pada mereka dan mereka beriman. Jadi daripada dua jenis umat itu terpecah kepada 73 dan yang satu sahaja yang selamat. Nabi kata bukan nama kumpulan yang selamat tapi sifat kumpulan yang selamat iaitu wama ana alaihi wa ashabi yang ikut aku dan ikut sahabatku itu saja yang selamat yang mendakwa ikut orang tua ikut tarikat ni tak ada jaminan selamat yang dijamin oleh Nabi selamat ialah yang ikut Al-Quran ikut sunnah dan ikut para sahabat Nabi SAW jadi jangan kita tertipu dengan nama kan kadang-kadang nama ahli sunnah wal jemaah tapi banyak amalan tak sama dengan Nabi kadang-kadang dia bukan nama ahli sunnah wal jemaah tapi amalan dia sama dengan Nabi maka itu yang selamat yang selamat sifat bukan nama kumpulan Sehari di neraka sama seperti lima puluh ribu tahun. Ya, ada hadis. Uh, tapi saya tak ingatlah lima puluh ataupun seribu. Satu hari di neraka, seumpama seribu di dunia. Saya kurang uh, uh, lupa. Tapi yang pasti bukan lima puluh K lah. Lima puluh ribu ni ialah tempoh manusia berdiri daripada mahsyar. Itu ada hadis. Tempoh manusia berdiri daripada mahsyar ialah selama lima puluh ribu. Mana lebih banyak Allah cerita tentang azab neraka ataupun nikmat syurga? Tak nampak tu? Dia, ha. Ap approach modern, jangan takutkan anak-anak dengan Islam. Tapi bina kasih sayang. Tak, dia... Saya pun tak pasti yang mana lebih banyak Allah cerita pasal azab neraka ataupun cerita pasal Uh, berita yang menggembirakan Tapi yang pasti Yang pasti Al-Quran ialah Bila Allah cerita tentang neraka Lepas tu terus Allah cerita tentang surga Bila Allah cerita pasal ahli neraka Pasal orang kafir Lepas tu terus Allah cerita pasal Surga, pasal orang bertakwa Jadi sentiasa seimbang Supaya apa? Supaya Allah nak Quran ni menjadi kitab pendidikan Kepada jiwa orang beriman Jangan terlalu yakin dia akan masuk syurga, amalan dia diterima dan jangan terlalu takut sehingga dia tak buat apa-apa. Jadi biasanya Quran seimbang cerita dia antara Bashir dengan nazir. Yang mana lebih banyak wallahu alam. Tapi tak perlulah buat kajian yang mana lebih banyak ah. Ha? Tadabburlah satu persatu sehingga kita ada rasa kesan. Kalau berita gembira kita gembira, itu tanda kita beriman. Kalau berita menakutkan, kita rasa gerun. Itu tanda kita beriman. Angkat sikit dia. Ya? Mudi. Uh, ap apakah antara petunjuk solat istikharah? Uh, kata ulama, petunjuk solat istikharah ialah uh, sebelum kita solat, kita buat pilihan. Yang mana kita nakkan. Istikharah ni ialah pilihan benda yang betul lah, benda yang halal. Kalau antara benda yang haram dengan benda yang betul Itu tak perlu istikharah Memang wajib kita pilih benda yang betul ataupun benda yang halal Tapi bila ada dua perkara ataupun tiga perkara semuanya halal Semuanya betul Cuma kita nak pilih yang terbaik Maka keadaannya kata ulama buat dulu pilihan sebelum solat Buat pilihan mana yang terbaik sebelum solat Kemudian kita ambil wuduk dan salat dua rekaan Kemudian kita berdoa kepada Allah supaya Allah tunjukkan ha? pilihan kita ni adakah betul-betul tepat betul-betul terbaik ataupun tak cara macam mana kita dapat tahu pilihan kita ni betul ataupun tak dalam doa tu kita minta doa istikharah yang panjang tu Ya Allah sekiranya benda ni baik permudahkan dia dan sekiranya benda ni yang aku pilih ni tak baik maka jadikan dia sukar ataupun terbatal jadi lepas kita solat tengok yang kita pilih tu mudah tak lancar tak kalau mudah dan lancar insyaallah itu adalah pilihan yang terbaik kalau asyik sangkut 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 je itu petanda pilihan tu kurang baik kalau kita berdoa mohon ampun untuk dikira untuk diri kita kedua ibu bapa pasangan kita anak-anak kita dan muslimin muslimat boleh tak kita akhiri dengan ayat 118 surah al-maidah apa ni Surah Al-Ma'idah ayat 118 Surah Al-Ma'idah In tu'azzibuhum fa innahum 'ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Boleh boleh je kita nak baca ayat ni termasuk untuk tutup doa kita tak salah tapi jangan jadikan ia satu kemestian sebab bukan bukan sunnah nabi ya eh? nabi tak pernah setiap kali baca doa nabi tutupkan dengan ayat 118 tapi dalam satu peristiwa nabi pernah berdoa dan baca ayat ni boleh ha eh? tapi jangan jadikan ia satu kemestian ataupun misti ha eh? tutup dengan ayat ni bagi pesakit yang menderita sakit, apa hukumnya jika dia bagi suntikan membawa maut? Itu kena tanya doktor lah. Kalau doktor kata otak dia dah tak jalan, tak ada harapan, tak ada harapan nak hidup balik kan? Berdasarkan ilmu doktor, maka ada pendapat ulama mengatakan boleh dicabut alat pernafasan supaya dia mati. Ha, itu semua terserah kepada uh, kepakaran dan keputusan doktor-doktor yang kita percayai. Betul ke sahih badan ahli neraka sangat besar? Wallah alam, saya tak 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 pernah jumpa dalil lah. Eh? Dia besar ke kecil yang penting kena bakar. Orang beriman yang masuk neraka kerana dosa-dosa mereka mati tak lepas mati tak lepas dia azab. Mati tak. Tak, dia tak akan mati. Dia alam akhirat Ialah kehidupan yang kekal abadi. Kalau masuk neraka pun tak mati, masuk syurga pun tak mati. Jadi kalau orang beriman yang orang Islam yang banyak dosa lebih banyak daripada amal soleh dia, dia akan masuk neraka dan dia tak akan mati. Sampai dah habis tempoh balasan terhadap dosa dia tu, dia akan keluar dan masuk syurga. Dia tak mati. Bagaimana supaya kita sentiasa dalam peringatan Allah Subhanahu ta'ala. Bagaimana cara solat taubat dan doa yang terbaik? Bagaimana kita nak selalu dapat peringatan? Peringatan terbaik ialah Al-Quran. Allah dah sebut tadi kan? Dalam surah Qaf, Fadzakir beri Quran. Quran pula adalah Allah begitu syifa wa rahmah. Jadi tidak ada peringatan yang terbaik, yang paling baik kesannya, melainkan Al-Quran. Jadi bacalah selalu Al-Quran, tengok terjemahan, ikut selalulah ikut kelas tadabur. Itulah uh, rawatan yang terbaik ha? Jangan selalu bertanya orang Kadang-kadang tanya orang ni Semakin menjauhkan kita daripada Al-Quran Cara solat taubat Nabi kata tidak ada orang yang berdosa Melainkan dia ambil uduk Kemudian dia solat dua rakaat. Simple je Nabi ajar Tak payah susah-susah Tak payah nak baca ayat kursi ke Tiga ku ke Tak payah Semua bukan daripada Nabi Nabi kata ambil uduk Kemudian salat dua rekan. Nabi tak tetapkan baca surah apa. Mana bebas. Kalau tak apa surah panjang baca. Kuluh Allah je. Ataupun An-Nas dan Al-Falaq. Kemudian dia minta ampun. Maka Nabi kata. Dia akan diampunkan dosanya. Doa yang terbaik. Ialah doa minta ampun. Ha? Doa yang terbaik ialah. Doa minta ampun kepada Allah. Apa-apa je astagfirullah. Ataupun sayyidu istighfar. Allah ma'antar rabbi. La ilaha illa anta uh, Ustaz kenapa saya cuba sedaya upaya Untuk mentaati Allah dan takut pada Allah Tapi saya takut Tak cukup takut Saya takut tak cukup takut pada Allah Susah sangat hati ni Dan tolonglah beri Sebenarnya Sebenarnya bila kita rasa tak cukup takut Itu satu benda yang positif Daripada kita perasan Kita dah cukup takut jadi kalau kita rasa macam belum cukup takut itu bagus. Bila kita rasa belum cukup takut kita semakin semakin cari peringatan, semakin dengar tazkirah, semakin tadabbur al-Quran. Insya-Allah dengan sentiasa tadabbur al-Quran ketakutan kita kepada Allah akan semakin baik. Uh, surah Al-Isra ayat 29 mohon pencerahan. Ayat berapa? 29. Okey Allah kata Azbil bin Syaitan Rajim wala taj'al yadaka maghlulatan ila 'unukika wala tabsutha kullal basti wa taq'uda fa taq'uda maluman mahsura. Maksud dia Allah nak bagi peringatan kepada semua uh, makhluk uh, manusia khususnya kepada orang beriman apa dah Allah kata, jangan jadikan tangan kamu terikat, terberlenggu di leher kamu. Unukika makna di leher kamu. Maksud apa? Tangan jangan seumpuk ini simbolik lah. Jangan jadi tangan kamu terikat di leher kamu, iaitu jangan kedekut. Sebab ciri-ciri orang kedekut ni, tangan dia tak bergerak ke depan. Ciri-ciri ha? orang pemurah asyik memberi je. Jadi sebenarnya Allah nak bagi amaran dan nak bagi tahu sifat yang mulia orang beriman apa dia? Tidak kedekut. Cuma Allah buat contoh perumpamaan. Kalau asyik tak nak hulurkan tangan itulah tanda orang tu kedekut. Tetapi dalam masa yang sama kalau pemurah pun Allah bagi amaran wala kullal basti. Bila kamu suka memberi pula jangan suka memberi sebanyak-banyaknya sampai kamu sendiri memudaratkan kamu. Jadi Allah sebut juga dalam surah Al-Furqan kan wallazina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana zalik orang beriman sifat mulia dia apa dia bila dia berinfak dia bersedekah dia tidak kedekut dan tidak boros dan dia antara kedekut dan boros jadi sama ayat ni eh? jangan kedekut dan jangan terlalu pemurah sampai memudaratkan kamu kenapa kalau kamu kedekut ataupun kamu boros maka fatakudama lumahsurah kamu akan menyesal di akhirnya. Maluman, kamu akan mencela diri kamu ataupun kamu akan dicela oleh orang lain. Mahsura, kamu akan menyesal. Kalau ada salah satu dua sifat tu. surah Al-Isra' dah. Apa pandangan Ustaz tentang gerakan ikhwan muslimin yang diasah oleh? Gerakan ikhwan muslimin pada pada zahirnya pada umumnya adalah satu gerakan untuk menegakkan Islam berdasarkan Quran dan Sunnah tetapi tidak ada satu pergerakan Islam yang sempurna masih ada kekurangan dan mufti Saudi Syekh bin Bas pernah mengeluarkan fatwa bahawa gerakan Islam muslimi di Mesir adalah satu gerakan yang baik kekurangan memang ada mana-mana gerakan ada kekurangan dan gerakan ikhwan muslimin juga melahirkan tokoh-tokoh yang hebat. Termasuklah Syekh Dr. Yusuf Qardawi, Syekh Said Kutub yang mengarang kitab tafsir Fizil Al-Quran. Itu semua tokoh-tokoh yang lahir daripada gerakan ikhwan muslimin. Wallahu a'lam. Uh, peringatan dua orang dua orang menafaat dan celaka apa kaitan kepada ayat Empat dan lima ah. Tak Dekaitan Dia kaitan dia Empat ayat empat dan lima Pasal Allah mencipta Mengeluarkan tumbuh-tumbuhan Kemudian menjadi kering Kemudian hitam Allah nak beritahu kehidupan manusia ni Terlalu pendek Singkat Hanya seperti seumpama Tumbuh pokok Kemudian Tak berapa lama kering Kadang-kadang pokok tu seminggu je Kadang-kadang sebulan Jadi Jangan buang masa Rebutlah peluang untuk me me apa ni untuk apa untuk menjadi orang yang takut pada Allah untuk mengambil sebanyak yang mungkin peringatan daripada Allah sebab kehidupan ini terlalu singkat seumpama pokok-pokok yang ditumbuhkan kemudian kering kemudian mati Wallahualam alam uh, takut perlu antara menghafal Quran dan tadabbur mana yang perlu tak Uh, kalau tengok umur kalau peringkat umur kanak-kanak yang yang utama ialah bagi mereka hafal dulu. Sebab budak ni fresh, bersih kan jiwa dia. Maka yang terbaik ialah dia hafal al-Quran. Kalau tadebur tak apa sesuai umur 6 tahun, 7 tahun, kadang-kadang uh, akal dia tak sampai untuk memahami ayat-ayat Allah. Kadang-kadang kita hurai pun dia tak sampai. Sebab dia belum matang. Jadi kalau kanak-kanak tu yang sesuai suruh dia hafal je hafal Quran, hafal hadis, hafal doa-doa. Lepas dia hafal, ha, barulah kita ajar tadabbur kepada mereka. Begitu yang berlaku pada salafus salih. Eh. Imam Syafi'i hafal Quran ketika umur tujuh tahun. Lepas tu, lepas hafal, barulah dia tadabbur ataupun dia belajar ilmu-ilmu yang lain. Bolehkah semua sujud dalam solat kita berdoa yang pendek dan sujud akhir panjang? Boleh, tak salah. Sebab Nabi kata, uh, hamba yang paling dekat dengan Allah ialah ketika sujud. Nabi tak sebut sujud yang mana. Sujud yang keberapa. Dan Nabi kata perbanyakkan doa. Pun Nabi tak sebut perbanyakkan doa sujud yang mana. Awal ke akhir. Jadi bebas kita nak baca doa ketika sujud yang mana. Ha. dan begitu juga kalau kita nak baca doa yang panjang di sujud terakhir pun tak ada masalah. Wallahu a'lam. Setengah orang lebih suka pada kajian kitab dalam dalamnya ada potongan ayat-ayat Quran juga tapi mereka kurang rasa untuk tadabbur al-Quran. Mana mana ni? Macam mana, macam mana. Oh macam mana nak bagi mereka minat pada tadabbur al-Quran? Mereka baca Quran hari-hari dan faham ayat tapi tak tadabbur. Macam mana nak suruh mereka faham? Bagitau mereka ikut kelas tadabbur. Bagi bagi link supaya mereka ikut. Kita tak boleh buat lebih. Kita tak boleh nak jadikan dia minat, tak boleh. Itu pilihan dia. Kita tugas kita ialah hanya muzakit, menyampaikan bagi tahu je. Soal dia minat tak itu terserah pada dia. Itu dia dengan Allah. Orang tua yang baru nak belajar al-Quran, saya mula dengan Iqra. Bolehkah sambil sambil itu saya tafsirkan makna-mana surah-surah al-Quran yang dibaca dalam solat contoh surah al-Fatihah dan surah-surah lain. -surah Dia yeah, sebaik-baik kita belajar tafsir ataupun tadabur daripada orang yang berautoriti lah. Yang ada ilmu, yang mahir dalam masyarakat. Kalau kita peringkat baru kan. Sebab tafsir Ar-Rahman tu terlalu ringkas. Kadang-kadang boleh faham, ada ayat yang boleh faham, ada ayat yang kita tak boleh faham. Jadi sebaik-baiknya belajar dulu dengan ustaz, dengan guru yang uh, boleh dipercayai ilmunya. Kemudian lepas tu bila kita dah tahu kaedah, kita bolehlah baca tafsir. Tafsir Al-Rahman baca sendiri. Wallahu a'lam. Kamaruz zaman waswas -was, apa pula? Lelaki muslim boleh kahwin dengan wanita ahli kitab. Kalau wanita itu kekal dengan agamanya dia masuk neraka ke? Ya. Orang lelaki Islam boleh kahwin dengan wanita Yahudi dan dia tak perlu masuk Islam. Itu disebut dalam Quran surah Al-Maidah ayat yang kelima. Ah, huh? Sampai bila tu? Sampai bila-bila? Bagaimana -bila. mana dia berpegang pada uh, kitab Injil ataupun kitab Taurat walaupun kitab tu telah diselewengkan maka orang lelaki Islam boleh kahwin dengan wanita ahli kitab. Walaupun dan kalau wanita ahli kitab tu yang menjadi isteri kepada orang Islam dan mati dalam keadaan dia tak Islam maka dia tetap kafir. Dikebumikan mengikut cara orang kafir. adakah diamalkan sebagai doa as-safat? Ya, yeah, boleh. Boleh kita baca jadikan dia sebagai doa dan dibaca dalam salat pun boleh. Khususnya ketika tayyib akhir sebab ini ayat Quran. Elakkan baca ayat Quran daripada ketika rukuk dan sujud. Boleh. Bolehkah diamalkan sebagai doa ayat ini? Ya eh, samalah. Bolehkah sahabat kita yang dah masuk syurga menolong kita keluar daripada neraka? Boleh. Ada hadis jadi orang yang masuk syurga dia akan tanya Tuhan, di mana sahabat aku? Bila tak ada dalam syurga bermakna dia dalam neraka. Jadi dia mohon kepada Allah supaya uh, bantulah untuk mengeluarkan sahabat dia yang dalam neraka supaya akhirnya masuk syurga. Maka Allah pun kata, "Okey, boleh." Sampailah Allah kata, "Carilah sahabat kamu yang ada sebesar zarrah imannya yang duduk dalam neraka cari dan boleh keluarkan." Boleh. Sebab tu kita digalakkan berkawan dengan orang yang beriman. Tak mestinya ustaz. Kadang-kadang ustaz tak beriman. Anak murid lebih beriman daripada ustaz. Adakah mati tak diterima bumi? Tak, setiap orang mati kena tanah dalam bumi. Jadi bumi akan terima, jangan risau. Bolehkah semua sujud dalam dah? Bolehkah semua sujud di dalam solat kita berdoa pendek sujud akhir dan selepas solat hanya berzikir saja boleh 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 sangat cantik sangat doa kita lebih fokus dalam solat kemudian zikir lepas solat dah cukup ah jadi kelas kita seterusnya ialah besok tadabbur surah ar radu -Ra pukul 10.30 insyaallah kita tutup dengan membaca tasbih kefarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.